Kementerian Pendidikan memberi kuasa kepada Jabatan Pendidikan Negeri di Sabah dan Sarawak untuk memantau dan menyelaras projek-projek pembangunan sekolah di peringkat negeri masing-masing. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, langkah ini perlu bagi memastikan keberkesanan pelaksanaan projek-projek pendidikan yang dirancang sejajar dengan Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia (PPPM). Muhyiddin yang juga Menteri Pendidikan berkata, kementerian akan bekerjasama dengan agensi kerajaan berkaitan seperti Pejabat Siusaha Negeri Sabah, Pejabat Pendaharaan dan Pejabat Pembangunan Negeri Sabah untuk menentukan projek pembangunan dilaksana dan siap mengikut tempoh yang ditetapkan. Jadi keputusan ini kita buat ialah untuk menentukan segala projek yang telah pun kita rancang, dilaksanakan, dapat disiapkan. Beliau sebelum ini mengadakan perjumpaan khas bersama warga Institut Pendidikan Guru IPG Campus Zon Sabah di Dewan Saadah Wisma Majlis Agama Islam Sabah MUIS. Pada peringkat awal, pelaksanaan itu ditawarkan bagi projek-projek kecil seperti pembinaan sekolah baru dan penambahan bilik darjah sebelum kuasa penuh ke atas JPN yang memerlukan kakitangan, keperluan teknikal serta pasukan sokongan untuk memantau projek berkenaan. Terdahulu ketika berucap, Muhyiddin berkata proses pendidikan di negara ini telah mengalami transformasi yang sangat pantas, iaitu ia dirancang untuk mewujudkan pertumbuhan yang menyeluruh dalam sektor pendidikan dengan memberi tumpuan utama kepada pendidikan prasekolah dan asas literasi dan numerasi.